Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Arif Berani. Saya merupakan pelajar SEMHAS Diploma Kejuruteraan Mekanika. So, tiga perkara yang saya belajar dari modul keusahawanan satu ialah, yang pertama, saya dapat tahu definisi dan kepentingan nilai keusahawanan. Untuk menjadi seorang usahawan, kita mestilah mempunyai nilai sifat positif supaya nilai atau sifat positif supaya kita dapat menjalankan aktiviti keusahawanan dengan baik. Biasanya nilai atau sifat positif ini kita boleh ambil contoh dari contoh sifat Nabi. Sebab dulu pun Nabi berniaga seperti kita juga. Antara contoh sifat Nabi yang boleh kita contohi, ikuti atau teladani ialah siddiq, benar, amanah, jujur, tabligh, menyampaikan dan akhir sekali fatanah, bijaksana. Perkara kedua yang saya dapat ialah saya dapat mengenali apa itu etno usahawan, apa konsep dia. Di samping itu, saya dapat mengetahui jenis etno usahawan yang boleh saya pelajari. Perkara yang ketiga yang saya pelajari ialah teknik pengurusan kewangan peribadi yang betul. Dengan teknik ini, saya dapat tahu di mana wang saya belanjakan dan bila saya sepatutnya belanjakan wang tersebut. Dengan nasihat atau teknik tersebut, membolehkan saya membezakan antara keperluan dan kehendak. Selepas mengikuti modul ini, saya dapat keuangan saya semakin stabil. Itu sahaja daripada saya. Assalamualaikum.